Kita boleh hidup 3 bulan kalau tak ada nasi. Kita boleh hidup 3 hari saja kalau tak ada air. Kita hanya hidup 3 detik kalau tak ada harapan. Maka orang yang putus harapan, cepat dia mati. Maka air tawar tidak masin. Sebab apa? Sebab Allah jaga ada yang disebut dengan bainahuma barzakhun, ada pemisah, sehingga air yang ada di laut tak masuk ke sungai kita, tak masuk ke tanah kita. Siapa ini? Dia baca dalam Quran. Jadi orang yang mencari Islam ini, dia akan terbuka hidayah manakala dia baca-baca ini semua. Ghulibatir Rum, pasukan Rum dikalahkan. Di mana? Fi adnal ardi, di bumi yang terdekat. Pasukan Rum dikalahkan di bumi yang terdekat, maksudnya adalah Dead Sea, laut mati di Jordan. Orang memahami laut yang terdekat ni maknanya dekat dari Mekah, dekat dari Madinah. Rupanya ada makna lain sekarang. Bumi yang paling rendah dari permukaan laut. Dari mana Nabi Muhammad tahu tentang itu? Dia tak pernah belajar. Saya berdua dengan seorang doktor. Doktor ni yang sempurna. Rupanya doktor ni pernah jumpa seorang pakar dari Amerika tentang masalah kandungan janin. Dia tanya, Nabi kami 14 abad silam, 1400 tahun lampau, dah dari mulai nutfah menjadi alaqah menjadi baca buku, bawa para ulama, buatkan filem tentang ini dengan bahasa kelembutan, bukan dengan pedang, bukan dengan marah, tidak dengan tazkirah, tapi dengan menonton mereka. Oh, inilah ilmu pengetahuan. Tak sukalah tengok pelakon itu bila sembahyang baik. Sebab apa? Sebab banyak orang sembahyang bukan sebab tazkirah bersama, masuk neraka. Kata dia, iya kalau neraka tak ada. Kalau tak ada, dia tak percaya. Tapi bila dia tengok pelakon yang dia suka sembahyang, dia sembahyang, aku kenapa tak sembahyang? Posting. Tapi saya, kata setan, Islam ni susah lah. Dia mesti mandi, mesti wudu, mesti tayamum, ada pula sembahyang Isya. Setan memang cakap macam itu. Bila kita dah sembahyang, setan akan risaukan fikiran kita dalam sembahyang itu. Bila kita dah selesai sembahyang, dia akan tak pernah berhenti. Ini memang kerja setan. Setan belum pension lagi. Jadi memang udah pergi ke restoran, dia basuh tangan, naik pesawat terbang, dia duduk di kelas eksekutif, tak lama datang pramugari, membawa sapu tangan basah yang dengan air suam panas, dia basuh muka. Saya bila dia bagi tuala tu, saya tak basuhkan. Saya tak, tangan, kepala, telinga, kaki lebih lengkap dan sempurna. Islam. Jadi nanti mereka berstakat sekarang ni baru masuk muka, basuh tangan. Mungkin 100 tahun lagi baru dia kepala, telinga dan kaki. Proses dalam Islam yang luar biasa. Kata doktor ni, Ustaz Somad, ini badan kita ni ada lubang. Bila kita nak masukkan makanan, masuk lubang dulu. Bila nak masuk angin, ada lubang kulit. Tapi tulang tak ada lubang ni. Jadi macam mana tulang ni boleh makan? Banyak bergerak. Macam mana banyak bergerak? Itu zuhur, ba'diyah zuhur, qabliyah asar, asar, qabliyah maghrib, maghrib, ba'diyah maghrib, qabliyah isya, isya, ba'diyah isya, tahajud, witir, duha, isyraq, awabin. Sehat walafiat. Jantung kita di bawah, otak kita di atas. Berat. Ini rupanya hikmah rahsia daripada ajaran Islam, membuat orang sakit sebab dia sujud tak sempat darah tu sampai ke otak. Baru sampai ke tengkuk dia tegang lagi. Kata darah ni, apa ni, serius ni kita ni? Aku belum sampai lagi, kata dia. Jadi rahsia-rahsia semua. Tapi bila kita amalkan, itu semuanya kembali kepada kita semua. Islam agama yang amat sangat detail, sampai yang kecil-kecil dia uruskan semuanya. Itu semua untuk kebaikan manusia. Sebab ini datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim. Dari Allah. Saya mengenali seseorang yang sangat kuat ibadahnya, bersedekah, hadir ke majlis ilmu, tapi kata-katanya selalu menyakiti orang sekelilingnya, pemarah,
dan tiada akhlak yang sepatutnya bagi seorang. Kita tu puasa Isnin Khamis tapi dia pemarah. Kata saya, marah dia tu dah berkurang sebab dia dah puasa Isnin Khamis. Bila dia tak puasa Isnin Khamis, lebih daripada itu. Ustaz Somad ni membela dia lah. Maknanya adalah mungkin dia dalam proses. Tapi ada makna lain. Jangan berhenti di situ. Yang jadi masalah ini adalah bila kita rasa kita dah sampai di last station. Jangan. Saya tak pernah. Lebih banyak lagi yang kita tak tahu. Macam berjalan tepi pantai. Bila kita jalan tepi pantai, pertama air itu menenggelamkan hingga ke lutut kita. Lepas tu dia tenggelam sampai ke pinggang kita. Lama-lama tenggelam sampai ke leher kita. Lama-lama kita tenggelam, tapi lautan masih banyak. Begitulah kita belajar Islam ini. Awal-awal kita sangka, belajar pertama di pondok, kitab tafsir Jalalain, bawa kemana-mana. Pergi ke masjid, sangka orang nak baca, rupa untuk bantal tidur. Kita tengok kitab 1 meter panjang. Rupanya ilmu yang selama ini tak ada apa-apa. Jadi bila kita tengok ada kawan rajin sembahyang, rajin majlis, masih marah, mungkin dia dalam proses. Tapi kita sampaikan di situ bahawa terus kulul jannah, tak masuk surga. Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habatin min khardalin min kibrin, ada sombong sebesar biji sawi. Suatu nanti masa kita akan dihadapkan pada Allah Subhanahu wa taala. Ya'ti yaumal qiyamati bi salatin, ada orang yang yang tak berkenan di hati. Sudikah puan-tuan memaafkan saya? Semua cakap sudi. Selesailah saya. Daripada saya cari di padang mahsyar, susah kita nak mencari. Di padang lumut aja susah. Bagi padang mahsyar, semua kita akan berkumpul. Semua umat manusia ini berkumpul. Dari mula Nabi Adam hingga Adam Smith. Semua akan menghadap Allah SWT. Sekecil apapun akan dihisap di hadapan Allah SWT. Ada orang sembahyangnya banyak, puasanya banyak, zikirnya banyak. Dia sangka dia dah siap masuk surga. Manakala dihisap, cerita ni ada dalam kitab Risalah Al-Qushairiyah, Imam Al-Qushairi. Dulu kita dah khatamkan di masa COVID lagi. Tak lepas-lepas. Lama lagi sampai rumah. Dia berjalan, dia ambil ujung ranting kayu. Dia cucukkan. Alhamdulillah lepas. Rupanya itulah yang lama hisap. Ujung ranting, mana ada orang rugi? Kita bukan ujung ranting. Sama buah-buahnya sekali kita ambil. Jangan orang, jangan makan harta haram, jangan rosakkan hati orang, jangan ambil harta orang, jangan ganggu anak orang, bini orang, kawan orang. Maka insya Allah kita akan selamat. Ibadah ni dua. Ibadah ni dua. Satu action, satu off. Sembahyang, action. Tegak. Pas tazkirah ni, esok tak ada lagi. Sebab tazkirah Ustaz Somad, laki saya tak sembahyang sunat lagi. Bila ditanya, kenapa tak sembahyang? Cukup diam saja. Tak kena. Maknanya kita tetap sembahyang sunat, kita tetap zikir baca Quran, tapi jangan sampai rosakkan hati orang, kacaukan. Rumah ini, datang ke rumah ini, sekarang tak. Dia cukup tulis, dia cukup kirimkan voicemail, dia cukup fitnah sana, buat sindir sana, sindir sini, tulis di FB, tulis Instagram. Ustaz Somad olok-olok Instagram, FB, dia pun ada Instagram, ada. Yang belum follow. Yang bihija'i'un, jiran tak makan, dia tak mau tahu. Maka kita mendengar bagaimana dia tak makan. Ini ada kepedulian kita menengok orang lain. Soalan untuk Ustaz Somad, bagaimana cara untuk kita selamatkan diri dari fitnah akhir zaman? Alhamdulillah Ustaz Somad, tempat tinggal kami ini dekat surau. Baik. Dekat masjid. Saya kereta-kereta ni mahal Ustaz, tapi saya tak pakai. Saya ada pegang dia sampai mati. Jangan lepaskan. Sebab apa? Sebab susah nak dapat kawan lagi macam ni. Kita tak sekarang ni, kalau zaman dulu mesti datang ke masjid dengan tazkirah. Hari ni kita boleh ulang-ulang tazkirah. Kita boleh cut video panjang. Boleh. Lepas itu dia didik anak dengan baik. Dia bacakan salawat, dia bacakan sembahyang, dia ajak sembahyang. Bagi contoh,
Anak-anak ni tak boleh kita suruh saja baca Quran, bersembahyang, dia baca Quran. Ayah tak sembahyang, ayah dah tua dah. Jadi dia nak tengok contoh. Dia nak tengok macam mana kita sembahyang, macam mana baca ayat, macam mana ambil sembahyang, mana bunyi ra, macam mana bunyi ha, macam mana qalqalah, macam mana idgham, macam mana dha, macam mana jim. Kita mengajar. Baru selepas tu kita bagikan ke guru mengaji. Saya tak pandai betul, ini guru mengaji, masukkan tadika Islamik dekat rumah atau di pondok tahfiz Quran. Selepas itu bila dia dah besar, nak masuk ke universiti, terbanglah sejauh mata memandang. Di hari petang dia akan pulang. Dia dah tahu ke mana tempat dia. Bila kita dah didik dia, lepas tu kita lepas tanggungjawab di hadapan Allah. Mudah-mudahan semua anak-anak kita baik-baik, soleh-solehah semua. Kullukum ra'in, setiap kamu adalah pemimpin. Wa kullukum mas'ulun ar ra'iyati, setiap ayah akan ditanya di hadapan Allah. Itu maka ayat untuk lelaki. Ya ayyuhalladzina amanu, hai lelaki, hai suami, qu anfusakum, jaga dirimu, wa ahlikum, istrimu, nara, dari api neraka. Jadi dari lelaki ini memang dia warisan 2 kali bagian perempuan. Tanggung jawab. Lelaki yang membagi nafkah, lelaki yang membagi nasihat. 5 hak perempuan terhadap lelaki: makan, pakaian, tempat tinggal, pendidikan, perhatian. Wajib bagi laki. Maka pertama, untuk perbaiki akhlak. Guru yang terbaik adalah kawan. Itu kata Imam Ibnu Maskayr. Nama kitabnya Tahzibul Akhlak, menghaluskan akhlak. Jadi yang paling tahu itu adalah kawan. Nah, jadi saya mesti tanya ke kawan saya, apa yang kurang? Kawan orang yang dekat dengan kita. Ibu kita, dulu masa almarhumah mak masih ada, saya bawa pergi tazkirah. Lepas tazkirah saya tanya, macam mana tazkirah tadi mak? Aku dengar kau macam orang mengamuk. Tak boleh ke kau turunkan suara? Betul. Apa tak cakap pelan macam orang bercerita? Macam mana tadi? Jadi orang yang selepas mak meninggal, isteri tanya, macam mana tadi? Mata menengok perempuan aja lah. Itu maka dari tadi saya tengok lelaki. Jadi ada orang, bukan berarti kita dah ustaz, kita dah profesor, kita lah yang segalanya tahu. Dah, itu dah merah. Sebab apa? Sebab dia balikkan tak betul dengan yang ada di cermin. Yang paling jujur adalah kawan. Jadi kalau dapat isteri yang jujur, suami yang jujur, kawan yang jujur, orang tua yang jujur bagi tahu kelemahan kita. Orang hanya bagi tahu the best lah. Padahal dia sebenarnya nak jatuhkan kita. Pujian menjatuhkan kita. Tapi satu saat perlu juga orang bagi pujian untuk bagi semangat dia. Orang sakit di rumah sakit, kita mesti bagikan semangat. Kita tak boleh jujur. Menunjukkan kekurangan kita, lebih dari tempat kita, maka ini untuk memperbaiki akhlak kita. Lepas itu, tapi kalau akhlak tak ada sampai akhlak, ada orang bagi tahu. Bila kita dah tahu, maka insya-Allah. Ustaz Somad, siapa yang tahu Ustaz? Orang-orang yang dekat dengan saya. Saya tanya, apa yang perlu diperbaiki? Bila saya pergi pada Ustaz kedua, anda bagi tahu, Ustaz Somad, ada hal yang nak saya bagi tahu ni tentang kekurangan. Ustaz, boleh kita 4 mata? Jangan kau 4, 3 pun boleh. Kemudian supaya kita ni aku tak Somad, Abdul Somad, hari ni kau mengantar mereka, esok hari engkau yang akan diantar. Hari ni kau sapu kepala orang, ini anak yatim, esok anak engkau akan disapu kepalanya, sebab kau akan mati, meninggal dunia. Isteri yang hari ini kita kata kau buah hati belayan jiwa, siang dan malam terbayang-bayang, makan tak kenyang, tidur tak lelap. Bila kita mati, 4 bulan 10 hari saja dia tunggu. Lepas tu dia akan nikah dengan orang yang lebih handsome, lebih muda, lebih sekali. Ini balik nanti tak mesra lagi. Saya tujuan ni supaya nak ingatkan kita bahawa kita akan mati menghadap Allah. Dengan itu kita akan perbaiki akhlak kita. Setiap bulan mesti saya pergi ke rumah sakit. Tapi tak ada saudara mara kawan yang sakit. Tak apa, tanya. Bila security tanya, bersuara. Tapi ada nasihat yang tak berbunyi dan tak bersuara, dia masuk ke dalam hati kita.
habis. Itulah pertemuan kita petang ni. Masya Allah, tabarakallah. Lebih 5 minit. Mudah-mudahan Allah mengampunkan dosa. Di akhir majlis, mari kita sama berdoa kepada Allah. Allah mudahkan semua urusan kita. Allah jaga keluarga kita sakinah, mawaddah, warahmah. Anak-anak kita soleh dan solehah. Kita dibagikan istiqamah hati zahir dan batin. Mati kita husnul khatimah. Kita bersama Rasulullah SAW. Untuk niat yang baik ini, Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Selamatkan kami dalam agama kami, ya Allah. Wa afiatan fil jasad. Sehatkan badan kami supaya kami boleh beribadah. Wa ziyadatan fil ilmi. Tambahkan ilmu kami supaya betul amal kami. Wa barakatan fil rizqi. Berikan berkah pada rezeki kami supaya kami boleh berwakaf, berinfak dan bersedekah. Wa taubatan qablal maut. Dosa kami banyak, berikan kami taubat sebelum mati. Wa rahmatan indal maut. Mati itu sakit, berikan kami kasih sayangmu saat kami mati. Wa maghfiratan ba'dal maut. Berikan kami ampunan selepas mati. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ringankan kami manakala melalui sakaratil maut. Wan najata minan nar. Selamat dari api neraka. Wal afwa indal hisab. Maafkan silap salah dosa kami manakala nanti kami akan dihisab, dihitung kira di hadapanmu, ya Allah. Allahumma ja'al hadzal balada baladan amina. Jadikan negeri tempat kami hidup ini negeri yang aman, negeri yang damai, negeri yang baik. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Rabbana fir lana dzunubana, ampunkan dosa kami. Wali abaina, ayah kami. Wali ummahatina, emak kami. Wali azwajina, pasangan hidup kami. Wali dzurriyyatina, anak cucu keturunan kami. Wali man ahsana ilaina, orang-orang baik yang pernah buat baik pada kami, tak sempat kami membalas kebaikan mereka. Wali man hadarana, semua yang hadir di majlis sembang baik, sembang ilmu bersama orang-orang seni ini, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Masukkan kami ke dalam surga bersama orang-orang baik, bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Lebih 1 jam 60 menit kita bersama. Mudah-mudahan kebersamaan kita ini bernilai amal soleh. Ada kata-kata tak berkenan di hati, menyinggung perasaan, saya Al-Faqir Abdul Somad mohon maaf. 10 jari diangkat 11 dengan kepala. Mudah-mudahan Allah mengampunkan silap salah kita semua. Saya tutup dengan tradisi di bumi Melayu dengan berpantun menangkap puyuh di Bukit Selasih. Thank you dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you too. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Jazakumullah khairal jazak, Tuan Guru. Rasa tak cukup, tak puas, tidak apa lagi ya, semua tidaklah. Tapi jangan lupa malam ini kita akan bersama lagi dengan bagi Tuan Guru di Dataran Merdeka. Bermula daripada maghrib, solat maghrib berjamaah, isya berjamaah, dan akan bersama program bersama dengan Tuan Guru juga pada malam ini insya-Allah taala. Juga pada besok saya nak war-warkan juga sembang orang seni. Kami tanya Ustaz jawab 9 pagi bersama sahabatnya Ustaz Tuan Guru oleh Ustaz Azhar Idrus. Di mana? Di Musalla Aisyah Titiwangsa. Jadi boleh buat pendaftaran nanti di hadapan sana insya-Allah taala. Tadi Tuan Guru ada pantun ya. Izinkan saya. Baru buat ni tak tahu jadi ke tak. Pergi ke Kedah mencari roti. Roti dibeli di kedai Ramli. Jika ada kesempatan berkunjung lagi, jangan serik Tuan Guru kemari lagi ya, insya-Allah. Dari Bandung singgah ke Sumatera, Tuan Guru Ustaz Abdul Somad di situ kampung lamanya. Betul ya? Jika lambat lagi kami semua bersua dengan Tuan Guru, mohon kami semua Tuan Guru sebut dalam doanya. Amin ya rabbal alamin. Jadi di kesempatan yang ada ini Tuan Guru, kita nak menjemput artis lelaki dahulu untuk sama-sama berfoto. Bisa ya? Silakan tuan-tuan. Macam tak ada naik. Okey. Silakan. Ustaz.
Tak nyanyi. Sekejap. Ada persembahan. Tak apalah, dah panggil. Boleh.